Hai friends, jangan pula nak nampak nak orang ani YouTube channel lah. Apa nama bapa Korea ni? Di Indonesia lo. Di mana vlog kongkai? Bapa Korea, orang ni. Friends, jangan ani channel nak tahu subscribe kai kongkai subscribe kai ni. Tebel icon nong klik kai ni. Tebun jelas sekarang. Jangan upload kai mana notification mana bagai. Gafari. Bapa Korea mutai. Nak aku kelima, nak lihat thang lihat ni. Ya, itu kira-kira nanti. Lai chắc là nổi mẹ. Tahu buku mau pergi tengah. Okay. Korea ni. Tahu kerokat di tengah. Yang di sekarang tu, mungkin sekarang serikana serikat. Siapa dek? Yang sekarang, lagi ada.